Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Welcome to my channel. So hari ni kita aktiviti di rumah bersama dengan anak saya. Dengan topeng rekaannya sendiri. Topeng daripada bekas minuman tilat. Yang ni topeng. Topeng apa ni? Amping. Cepisan saja jadi penutup mata. Mata tutup sebelah. Ha, pirate ni. Okay guys, selamat malam. So hari ni anak saya main topeng daripada bekas minuman. Nah, ni topeng apa namanya? Dah macam Star Wars. Star Wars. Bukan Kamen Rider eh? Ini pirate. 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 Okay, ini aktiviti anak saya. Dia menggunakan buat topeng gunakan bekas minuman. Kilat. Topeng muka macam dah topeng Kamen Rider dah. Tapi kreatif. Yang ni jadi apa? Jack Sparrow mata sebelah. Oh. Okay, Rebe, mana topeng yang tadi? Tengok sini. Wah. Yang ni? Okay guys, ni aktiviti kita orang kat rumah je. So anak-anak main What do you say? Okay. Tengok sini. Nah, cakap apa? Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okay, bye. Bye. Bye.